Belajar Latvia. Topik pembelajaran, penyimpanan dapur. Pārtikas trauks. Bekas makanan. Pusdienu kārba. Kotak makan tengah hari. Pārtikas maisiņš. Beg simpan makanan. Saldētavas maisiņš. Beg beku. Pārtikas plēve. Pembalut plastik. Alumīnija folija. Kerajang aluminium. Pieliekamais. Pantry. Virtuves skapis. Kabinet dapur. Virtuves atvilktne. Laci dapur. Virtuves plaukts. Rak dapur. Garšvielu plaukts. Rak rempah. Maisiņa klipsis. Klip beg. Trauku mazgāšanas līdzeklis. Sabun pinggan. Trauku mašīnas līdzeklis. Deterjen mesin basuh pinggan. Trauku mazgājumā mašīna. Mesin basuh pinggan. Trauku sūklis. Spen pinggan. Trauku birste. Berus pinggan. Beržamā birste. Berus gosok. Beržamais sūklis. Ped penyental. Trauku žāvētājs. Rak pinggan. Virtuves izlietne. Sinki dapur. Izlietnes sietiņš. Penapis sinki. Papīra dvielis. Tuala kertas. Tīrīšanas drāna. Kain pembersih. Tīrīšanas salvetes. Tisu pembersih. Tīrīšanas aerosols. Semburan pembersih. Smidzinātāja pudele. Botol semburan. Gumijas cimdi. Sarung tangan getah. Atkritumu tvertne. Tong sampah. Atkritumu maiss. Beg sampah. Šķirošanas tvertne. Tong kita semula.
Kompostatvertne. Tong kompos. Slota. Penyapu. Liekšķere. Penyuduk sampah. Grīdas lupata. Kain lantai. Liekšķere. Pārtikas plēve. Virtuves izlietne. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di S-Luna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.